Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang wanita ditangkap kerana mencuri di kedai kosmetik viral yang terletak di Jalan Masjid, Kampung Melayu Majidi, Johor Bahru. Mengikut maklumat, beberapa orang pekerja telah ternampak suspek mencuri di dalam kedai dan kemudiannya cuba melarikan diri dengan menaiki kereta perodua biasa. Walau bagaimanapun, tindakan pantas beberapa orang pekerja telah berjaya menahan suspek daripada melarikan diri. Hasil pemeriksaan di dalam kereta tersebut telah menemui barangan yang dicuri, iaitu 50 unit barang kosmetik yang kesemuanya diisi dalam 2 buah beg plastik. Suspek yang bergerak seorang diri itu mungkin tidak menyedari bahawa kedai tersebut telah dilengkapi dengan CCTV. Laporan polis telah dibuat dan suspek juga telah ditahan oleh anggota polis yang tiba di lokasi berkenaan, sebaik sahaja dihubungi oleh pemilik kedai.